Okey, sebenarnya saya macam tak biasa berbual dengan orang pakai cermin mata pasal saya tak tahu mana mata awak. Okey, alright, good. Okey, dua lagu. Lagu yang pertama, adakah lagu anda sendiri ataupun anda membuat cover? Cover. Cover, okey. Siapa nama penyanyi dia dan apa tajuk lagu? Penyanyi dia Yabang Khalifah, nama tajuk Hang Pi Mana. Siapa tahu lagu ni? Main version. Version saya masih dalam mentor. Kalau siapa tengok mentor dia tahu. Lagu dia macam Hang Pi Mana. Tak, dia link sikit. Saya dah ubah dah. Oh, murtad lah ni. Kau murtadkan lagu tu. Okey, tak apa. Berikan tepukan kepada kepada Usul. Hang Pi Mana, eh? Ya. Wah, kau belum nyanyi ada baca-baca kat mikrofon ya? Pagi-pagi buta sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada anda semua yang hadir pada hari ini. Terima kasih kepada UKFO yang support saya daripada dalam mentor. Terima kasih kepada anda semua yang support saya daripada dulu sampai dah sekarang saya jadi Usuk yang betul. Walaupun selama ni saya tak betul. Okey, dan sebelum tu saya nak tanya, tahu lagu saya tak? Tahu. Okey, tahu tu siapa? Tahu kan? Tahu kan? Okey, tahu. Siapa? Aku nak buat kerja apa ni? Sabar, sabar. Saya tengah fikir ni. Okey, siapa tahu lagu Aku Yang Bersalah? Mana? Mana? Siapa yang tahu? Tahu lah. Yang ni yang saya suka ni. Sikit saya. Okey, kalau tu saya nak nyanyi, nak kau nyanyi sikit lah. Sikit lah. Tak banyak pun. Ha? Ha, lebih kau suka lah kak, boleh buat show tu. Okey, kak sikit lah. Ambil chorus.
Chorus. Adakah aku yang besar? Tepuk tangan. Awak mulut ketak-ketak. Mulut kau ni ketak-ketak. Ha? Tak apa kak, gini fine kak. Yes. Pakcik semua okey? Ya cik. Apa? Hadiah eh? Okey, hadiah dia senang aja. Kejap lagi jumpa saya malam satgi pukul 7 hingga pukul 9 malam. Jumpa saya dekat Doktor Kereta. Ada meet and greet dengan saya. So malam satgi lagi special. Ada lagu baru saya nak menyanyi. Okey cik eh? Cik okey? Sekejap eh? Sekejap. Saya nak bincang sikit. Tak jadi kan? Okey, cuma lagu yang terakhir daripada saya khas untuk hampa semua. Aku yang bersalah. Tepuk tangan sikit. Kita nak post.
Okey. Okey ah. Ha? Okey tak okey? Sedap ya saya. Mana? Baik cik. Baik cik. Alhamdulillah. Penuh saya. Usop, kau punya suara. Ya. Suara kau luar biasa, Usop. Ya, kawan. Ya. Alhamdulillah. Sedap ya, tak suara dia? Alhamdulillah. Sayang, makcik. Dia kalau nak dapat awet, kena kena tackle mak mentua dulu. Ya. Mak mentua? Ya. Dia tak, tak. Mak mentua. Mak mentua. Ya, cik. Anak semua lelaki? Haa. Okey, tak jadi. Okey, saya nak panggil Kelly Azman, sila naik ke pentas. Hakim? Hakim. Okey, Kelly Azman, sila naik ke pentas dan ambil mikrofon. Ambil mikrofon. Ambil mikrofon. Okey. Okey, kita ada surprise untuk peminat-peminat Kelly Azman dan juga... Aku sudah bukti. Kalau usuk boleh lah. Kalau yang... kalau merah tu tak payah. Boleh tak? Okey, usuk. Oleh kerana aku rasa umur kau macam anak akulah. Dia panggil uncle lah. Ya, uncle. Haa. Ya Allah, baik pula. Bibi. Apa? Bibi? Tak. Kenapa kau kacau aku? Okey, Kelly dan juga... Mami. Ketawa macam putih anak. Okey, dengar. Saya akan panggil empat orang wanita saja. Sila naik ke pentas. Cepat. Empat orang wanita saja. Sila naik ke pentas. Kita beri laluan kepada peminat. Okay, Mami, you want to go up, you better know how to go down, okay? Kadang-kadang diorang ni nak main game, boleh naik, tak boleh turun. Okay, Mami, can? Alright, come on. Lagi tiga orang. Makcik. Ucuk, awak panggil lah mana nak naik atas. Saya panggil. Lagi tiga orang. Akhirnya pun panggil. Allahuakbar. Bapak tiga orang. Ha. Lagi tiga orang wanita. Satu. Makcik buat lagi. Ha. Okey, lagi seorang aja. Cepat. Lagi seorang. Apa khabar kak? Eh. Weh, orang muda mana? Orang muda mana? Ni. Kita panggil ni. Apa? Cepat. Orang Singapura. Cepat. Usul dah jodoh. Dah jodoh. Ha. Oh. Ya Allah. Kelly saya tahu. Kelly. Kelly juga dapat yang muda. Okey. Lagi berapa tahun kasih makan. Tadi abang minta berapa orang? Abang minta berapa orang? Empat dah cukup. Empat. Cukup. Makcik okey? Makcik okey? Okey. Ini semua Ini semua pakai jodoh kau. Ujok. Tengok jodoh dia. Ujok. Selamat pagi baru. Saya pun ada tes juga. Ya ni. Ya. Mana? Abi mana ni? Ya Allah tengok. Mana orang lelaki? Dia pun orang Singapura nak kami ngopi dia kita masih cakap ngopi. Masih cuba cakap. Ingat biasa-biasa. Apa? Ingat biasa-biasa. Ingat. Tamalah si Rajin kau lah usuk. Pinin. Ingat biasa-biasa. Ingat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami. Mami, dia suruh Mami repeat apa yang dia cakap. Bukan dia tanya Mami ingat ke tak ingat dan lupa ke apa lah. Tak apa. Tak apa. Pekak. Tahu pula ada pekak. Kau hajur MC. Tak. Mami dah cakap pekak pula saja. Kita berkenalan terlebih dahulu. Siapa nama kak? Kak nama siapa? Kejap, cik nak tanya lah. Syarifah. Syarifah atas, bertengah atau bawah? Syarifah al atas. Mami? Mami Saidah. Zainab. Dan? Rosa. Kau gila. Ini bukan Rosa, dah rosak. Okey, dengar sini. Puan Syarifah, Mami dengar I nak cakap. Mami, I'm going to say something, okay? Kakak, satu barisan. Kakak, satu barisan. Mulut tutup. Pakcik, you have listened. Yeah. You have listened me speaking yes, London, yes. Okay? Okay, ini dua. Okay, sekarang macam gini. Usop, yeah. Ini kau punya partner diorang. Kelly, ini kau punya partner diorang. Akak, saya nak cakap. Akak, bas tetap bawa dulu. Akak sini, akak dengan Kelly.
Okey. Ha, tak apa, gigi tak ada. Nanti saya cabut gigi saya bagi kat Cik. Mami dan Syarifah seperti ni. Okey. Okey. Mami ni ya, Mami. Okey. Dengar eh. Ini show lawak ke apa ni eh? Aku belum habis. Okey. Okay. Ini nyanyi tau. Saya penyanyi. Ah, dah. Sila. Lagi sekali aku terjun. Ini pasangan B, ini pasangan A. Apabila DJ main, you all kena joget. Dan kita pilih pasangan yang mana yang joget paling hebat. Boleh tak? Boleh. Tak dengar. Okey tak? Nak tengok A ke B dulu? A. B sila ke belakang. A. Tu A lah tu. Masuk. Kami warga emas. Kelly kau kena masuk ke belakang. Awak hang dulu kot. Okey, kakak masuk dalam dulu. Masuk dalam? Kakak masuk dalam. Oh, tak boleh tengok. Oh. Kalau kau tengok nanti hidung panjang. Makcik. Ingat mati, ingat sakit. Ingat. Okey. Untuk mami sini. Okey. Alright. Awak nak letak beg awak kat bawah dulu tak? Okey. Ha? Dengar mami nak cakap Melayu. Dengar. Apa? Joget serampang ya. Tak apa, nanti kita tengok apa joget keluar mami. Okey, Untuk are you ready? Saya bukan saya tak menari lagi. Makcik boleh menari? You have a dance. You have a dance, yeah? You have a dance, tongkat terbalik, okay? Because the crowd, they put your hands in the air. Yeah. Yo, what's up, yo? Okay, take it away. Sila ke tengah. Usok, tengah sini sikit, Usok. Nak macam nari, macam nari. Orang-orang Singapura, tepukan untuk peserta A. Kuat sikit lah. Kuat. Nari. Mati. Apa? Jahanam. Nari beti. Jahanam. Hei. Apa? Hei, mau siapa ni? Mau siapa ni? Kau kena joget, Usok. Kau kena joget. Mau. Ini show apa ni? Usok cepat masuk. Ini pelawak ni. Saya nak balik lah. Sudah. Kembalilah ke fitrah ya. Sini. Ya Allah mami. Aduh, kau kena mengucap duka dan syahadat kembali ke fitrah. Atuklah. Makcik punya apa tu? Energy? Ya. Yeah. Highest. Very very good. Because tok saya umur sama tok. Tapi you will be amazing. Yes. Nasib baik dia tak buka tudung. Belum buka tudung, rambut bawah blonde. Okey, kumpulan B, silakan. Berikan tepukan kepada kumpulan B. Come on. Kita menang, Cik. Kalau tadi kita dah dapat melihat satu penari macam satu daripada penyamun. Ni, boleh bawa balik Malaysia. Ya. Yeah. Saya Kelly kena balik. Malaysia banyak. Banyak. Depan lagi. Glamour, ya Allah. Eh, tak apa. Depan lagi sikit, orang nak nampak kan. Ya Allah. Selamat berhenti baru, Cik Jamil. Akak macam pembantu rumah pada dia orang suami isteri kan? Akak isteri tua, dia isteri muda. Reda. Satu isteri tua, didera tak cukup makan. Isteri muda, hey. Isteri makan. Tak baik tau. Itu nanti jodoh kau nanti. Ya Allah. Aku reda, aku buta cucuk mata penggarpu. Okey, cepat. Music please. Masuk. Okey, mami dah boleh joget kan? Nah, tengok orang punya turn. Okey? Ladies and gentlemen, contestant B. Tepuk tangan.
Tepukkanlah Zikri. Nampak Alibaba punya punya abu juga dulu. Yang ni lagi rock. Hey, Singapore, you are awesome. Ha, jemur kain, jemur kain, cepat. Aduh. Goyang aja. Aduh, here we go. Pada depan. Tarik-tarikkan. Dia lupa kita. Wih, ya Allah. Depan. Kelly, bawa ke depan. Ke depan. Okey, lawan. Yang situ akan. Kaya pintu dia. Go. Okey, tangan. Nampak yang situ dia hidup dunia sendiri. Untung jadi isteri tua, mari ke depan. Okey, Uzzah kau pilih satu je. Nak yang jemur baju ke nak kirai baju? Saya... Sebenarnya cukup pali. Nak jemur baju ke nak kirai baju? Makcik. Mami juga, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Puyo, jalan lah. Tak apa. Dua-dua pun warga tua. Eh? Okey, ke depan. Makcik, jalan. Mau macam ni. Ke depan. Okay. Ingatlah ini pasangan awak. Ingatlah Mami ini. Ucok, sepatutnya hal dia kat sini bawa sesuai. Ni. Hei, aku sini. Aku woi. Ni. Nak buat apa ni? Kenapa ni? Kenapa ni? Aku MC tau. Oh, ya. Kita doang boleh jadi MC lah. Okay. Kau boleh tahu. Okey, sekarang jangan lupa daratan. Oi, ini dah dudung kau, Redo je lah. Okey, Ustaz kau dengan Mami. Mami dia orang-orang bukan Islam tapi dia dah masuk Islam. Maka dia cakap, Islam pula. Dia bukan orang Melayu tapi dia dah masuk Islam. Kalau ini dia daripada Kambodia, Kak Kungkat, termasuk tingkat kena tangkap. Masuk loka. Di Thailand. Kak, tengok. Aku nak cakap apa benda dia joget. Jadi begini aja. Kalau dia duduk ini dia pening. Main tak ini aja. Dalam petak lah. Dua-dua pekak aku tengah nak lari je lah. Okey dengar, bagulah dapat si pekak ni dia tak melawan. Bang, macam gini aja, lagu yang sama, dia tu nak joget, you all semua jadi I punya judge, eh? Pilih yang mana. Yang mana isteri pekak yang bagus, eh? Yang bagus. Joget dia. Mantap, tiba. Nongeng. Dengan pula mai hai tap tang tung tang mai hai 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 Mawinya kerek macam washing machine. Ah, goyang mami, goyang. Peti ke bini goyang. Weh, jangan weh. Geli dekoy. Masuk satu. Geli dekoy. Mana? Kayu besi kakak, kayu. Masuk, Kelly. Alayan bini kau yang pekak tu. Tak apa, tak dengar kau cakap apa. Joget dia. Sudah. Kelly, masuk Kelly. Nampak? Walaupun dia pekak, dia semangat nak joget. Baik. Macam kamu. Agak pusing. Ada pusing. Tengok muka. Joget dia. Muka macam mana muka nampak? Muka. Ui, tak malu kan? Nampak? Okey, depan kak. Jalan kak. Walaupun macam-macam di masa gelang. Okey.
Mochi dia nyanyi. Mami nyoten, nyoten pula. Gini kau usuk. Dia tak larang dah. Dia tak larang. Sudah, sudah. Sudah. Weh, hampa nak bagi orang mati ya. Muka dah bucat ada nama kau. Muka dah lain yang ni. So, daripada kita panggil ambulans, rugi duit. Betul. Tak apa? Tak apa lah. Sudah hasil ya? So, nanti dia. Mereka nak question mana? Nanti dia usuk kita. Usuk. Kasi hadiah pada yang tua, dia turun dulu. Makasih, Mami. Ya, yeah, thank you, Mami. I love you. Gitu kan. Si, balik. Minta Allah, ya Allah, aku ampunkan dosa aku. Hei, kurang ajar. Akak, terima kasih, Kak. Akak yang boleh turun ke bawah, Kak. Halo. Kak. Belakangnya. Eh, kau dah nak pulang lah. Adik, eh, tadi yang tua, kan dia yang muda, okey? Okey, go. Wih, Sharifah dengan dia. Saya tak larat dah ni, berpulu ni. Tak apa, sikit je. Cepat, jangan balik ni. Tak boleh, Kak. Tak boleh, Kak. Kita tak larat dah. Tak larat? Ada lagi, Kak. Tak larat? Tak larat? Tak larat? Tak mampus. Untung. Terima kasih. Untung, ganti back. Untung, dia tak larat. Tak larat, Kak. Tak apa. Saya bagi je, Kak. Habis tu, back on, tak dapat dulu. Back on. Ini anak Kak, kan? Ha, tengok. Okay, I'm with you. Okay. Terima kasih. Oh, dia nak ambil gambar dengan kau. Siapa dengan saya? Dia ambil gambar. Saya Ronaldo dulu. Kau punya bini curang. Tak apa. Hey, bini curang lelaki eh. Mati masuk abad kalau pasal Xbox. Bang, bang. Bang, kita open relationship. Oh, okay. Nampak? Perawan atau janda. Siapa janda? Kau janda. Oh, ajar. Bagi okay, untuk semua kita ke depan. Kelly, kamu ke depan, Kelly. Okey, terima kasih Aman dengan music ya. Okey, mungkin awak berdua nak beri kata terakhir pada peminat-peminat anda di Singapura. Silakan. Kenapa? Mau tukar kata ke apa? Bukan, ketat. Azai, awak kenapa? Kenapa gelap? Benda. Kenapa cak lupa? Oi, aku nak balik lah. Ya sayang, ya cik. Apa? Apa? Apa tu? Eh boleh. Saya dulu Cristiano Ronaldo. Loh. Ha? Kacang dal. Okey, tak. Lawa je. Cuba cakap tangan ke depan. Tak, bukan. Sebab saya beli slot ni silap saiz. Gelak kenapa? Ni malu. Aduh. Minta maaf, saya bukan LGBT punya orang, okey? Dia mengata kau. Okey, jom. Wah. Teruskan. Sudah mati. Okay. Tak pergi semput lagi. Dah tua dah ni. Okey, apa? Ambulans lagi. Okey, ucapan anda. Okey, first sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada UKFO. UFO? UFO, mata mana? Itu dah faktor usia. Patrosia. Itu kedengaran. Fan club dia. Kedengaran. Okay. Minta maaf. UKFO, my fan club. So clear fan official, you know? Oh my god. Okay. Saya nak cakap ni. Cakaplah. Okay, terima kasih kepada UKFO yang support saya ni. Dan terima kasih kepada anda semua, Singapura. Wish. Tiga kali dah saya main. Ini masuk ini tiga kali. Tapi apa semua sporting, makcik-makcik pun gerak. First time saya tengok makcik-makcik gerak ni. Kalau PKL lah, kalau pi dekat Malaysia, mampus ke darah, tak mahu lah. Betul saya cakap, betul. Tapi apa pun, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak dan teruskan menyokong saya. InsyaAllah lepas aku yang bersalah ni, tunggulah. Okay? Makcik, mana-mana?
Dan jangan lupa kejap lagi pukul 7 hingga pukul 9 malam meet and greet bersama saya di doktor doktor kereta. Saya terlupa ingat saya doktor dulu. Okey dah. Okay, yang tu sajalah. Terima kasih ya semua. Kerry apa-apa nak cakap lagi? Okey, terima kasih kepada semua kepada orang-orang Singapura. Terima kasih kerana menyokong kami daripada Malaysia, artis-artis daripada Malaysia yang orang kata tak jumpa-jumpa dengan karya kami. Saya bukan artis. Ya. Lambat lagi. Okey, dia memang macam kita dah biasa dah dengan dia. Okey, dan kepada anda semua, jangan lupa support Usyuk dan juga kawan-kawan yang lain yang berkarya untuk menghiburkan anda semua. Dan jangan lupa kepada anda semua, pada jam 7 nanti kami ada showcase dan juga kami ada meet and greet bersama Usyuk di Dr. Creator di Woodland Horizon daripada jam 7 sehingga 9 malam. Yeah. Anda boleh pergi ke sana untuk jumpa kami berdua di sana. Alah, jauh sikit je pun. Saya datang dari KL, late flight lagi. Kalau go... Macam mana? Esok kita ada seorang lagi artis yang saya bawa, iaitu Afiq Sazwan, iaitu iaitu finalis daripada Big Stage tahun lepas. Okay, tunggu apa lagi? Kenapa takut? Saya tak kawan nak isap. Tak takut. Tengok MC takut dengan saya dah sekarang. Nampak siapa lagi bro? Cakap sekali. Okey, tepukan untuk Usop dan juga Kerry Azman. Tepukan. Terima kasih guys. Terima kasih sangat. Minta maaf kalau saya dan Batu tersalah. Eh tak, saya okey. Okey, dah keluarlah habis. Tunggu habis. Okey, untuk tidak membawa masa, kita akan teruskan dengan kita punya